Okey, saya nak terus saja bersama dengan rakan setugas saya, Abdul Hadi Cik Awang yang kini berada di Al-Ustah. Assalamualaikum, Hadi. Hadi, bagaimana perkembangannya di Kedah dengan pelaksanaan TEMCO di beberapa kawasan di Kedah itu dan di Lembah Kelang ini kita baru saja diumumkan oleh pelaksanaan PKPB. Bagaimana di Kedah pula ceritanya pematuhan SOP dan juga pihak berkuasa menyampaikan bantuan bersasar dan sebagainya? Okey, terima kasih rakan sugas DWTC dan seperti maklumkan ketika ini masih lagi berlangsung perintah kawalan pergerakan di pegitat pentadbiran secara bersasar ataupun TEMCO di kawasan penjara Al-Ustar yang memasuki hari ini hari ketujuh genap seminggu pelaksanaan TEMCO di kawasan Terbabit dan sudah pastinya penguatkuasaan Terbabit menunjukkan satu perubahan positif apabila kes-kes positif di Kedah menunjukkan penurunan jika tiga hari lepas 10 kes, 7 kes membabitkan kluster tembok. 3 kes mengambilkan kluster Bah Sintok. 2 hari lepas 27 kes kesemuanya dari kluster tembok dan semalam 16 kes, 15 kes daripada kluster tembok dan 1 kes daripada kluster kontak rapat. Dan sudah pastinya ianya menunjukkan satu perubahan positif, petunjuk yang baik dalam memastikan negeri Kedah ini kes-kes positif dan membabitkan kluster tembok menurun dan tidak menjejaskan, tidak merisaukan orang ramai terutama untuk melakukan aktiviti seharian. Dan seperti dimaklumkan, sudah pastinya pihak berkuasa seperti yang saya maklumkan sebelum-sebelum ini, dua pos kawalan telah diletakkan di kawasan luar penjara Al-Ustar, satu di hadapan ataupun bersebelahan dengan Hospital Sultanah Bahiyah 2 iaitu Hospital Lama Al-Ustar dan satu lagi di hadapan Inspin, ianya bagi memastikan tidak ada pergerakan keluar masuk kenderaan luar ke dalam kawasan pekarangan penjara itu sendiri selain kawasan kuarters penjara yang didiami oleh pegawai-pegawai yang berkhidmat di kawasan ataupun di dalam penjara Al-Ustar. Dan satu sekatan jalan raya juga telah dilaksanakan di hadapan pintu masuk penjara Terbabit bagi memastikan pergerakan keluar masuk hanya membabitkan aktiviti-aktiviti daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM ataupun pihak-pihak yang terlibat dalam pengagihan bantuan kepada banduan-banduan serta pegawai-pegawai penjara. Dan sudah pastinya dari segi cakap-cakap ataupun penduduk-penduduk Kedah hari ini, kebanyakan mereka hari ini ibarat sudah lupa sebentar berkenaan dengan kes-kes COVID, memandangkan semalam Kedah, pasukan bola sepak Kedah telah berjaya menewaskan pasukan Perak 3-2 dan melayakkan diri ke Piala Asia. Itu yang dibincangkan di kedai-kedai makan. Namun antara kerisauan mereka tentang COVID juga adalah berkenaan dengan kontak-kontak rapat daripada pegawai-pegawai penjara yang keluar ke kawasan-kawasan awam. Sudah pastinya mereka ini pengesanan mereka ini lebih suka berbanding banduan-banduan yang diletakkan secara tetap ataupun berada di dalam penjara itu sendiri, Najib. Ya, itu yang paling pentingnya. Tetapi bagaimana untuk kita memahami bahawa pematuhan SOP penduduk di luar kawasan yang dilaksanakan TEMCO itu adalah mematuhi segala garis panduan yang ditetapkan oleh KKM. Bagaimana yang boleh Hadi kongsikan? Adakah mereka masih lagi mematuhi? Adakah ada pelanggaran SOP dan sebagainya? Okey Najib, sebenarnya jika kita imbas semula pelaksanaan TEMCO di kawasan penjara Al-Ustar merupakan pelaksanaan perintah kawalan diperketat pentadbiran secara bersasar atau TEMCO kali kelima di negeri Kedah selepas 3 mukim di daerah Kembang Basu, 1 mukim di daerah Padang Terak, kemudian beralih kepada 3 zon di Aman Jaya Sungai Petani, kemudian beralih pula ke kawasan daerah Kota Star, kemudian beralih terus kepada kawasan flat Tongkang Yat di seberang Perak Al-Ustar dan yang terakhir, yang terkini iaitu di flat di penjara Al-Ustar itu sendiri. Sudah pastinya penduduk-penduduk sudah pasti pelaksanaan TEMCO ini membuatkan mereka lebih peka terhadap apa yang perlu dilakukan dalam memastikan penularan wabak COVID-19 ini tidak menular dalam kalangan masyarakat. Dan tinjauan sebelum-sebelum ini dibuat di kawasan taman-taman awam, sudah pastinya aktiviti-aktiviti seperti berkumpul secara beramai-ramai sudah tidak ada lagi. Aktiviti berbasikal pula dalam kalangan kuantiti minimum 5 orang sahaja dalam satu grup berbasikal itu sudah pastinya ianya menunjuk satu kepatuhan yang sangat baik. Dan ada sedikit kekurangan jika kita buat tinjauan di pasaraya-pasaraya dan juga komplek-komplek belah. Ada dalam kalangan ibu bapa lagi yang masih membawa kanak-kanak yang di bawah usia 5 tahun, 4 tahun. Itu yang bukan saja menjejas membimbangkan penduduk-penduduk tempat, malah membimbangkan orang-orang pekerja-pekerja di dalam komplek belah dan juga pasar-pasar awam itu sendiri. Itu antara kekurangan yang boleh saya gambarkan ketika ini berkenaan dengan pematuhan SOP daripada kalangan penduduk-penduduk di Al-Ustar ini sendiri, Najib.
Hadi juga sempat menubual salah seorang esko. Saya percaya pada semalam apa yang diperbincangkan? Okey, semalam saya membuat temubual eksklusif Astro Awani untuk membincangkan mengenai bajet belanjawan 2021, bukan saja di negeri Kedah, malah permohonan ataupun apa yang diinginkan kerajaan negeri Kedah, terutama daripada kerajaan pusat untuk membantu Kedah terutama dalam menghadapi PKPD yang kali kelima dilaksanakan pada ketika ini. Dan sudah pastinya antara yang dibincangkan adalah proses masalah daripada proses penyaluran bantuan. Ada kalangan masyarakat yang menyifatkan ini adalah birokrasi yang sangat tegas daripada pihak-pihak kerajaan negeri dan PKOB, Pusat Kawalan Operasi Bencana. Dan jelas Exco Terbabit, Exco Kebajikan YB Halimatul Sa'adah menjelaskan tindakan untuk tidak membenarkan mana-mana pihak termasuk NGO untuk memberi bantuan secara terus kepada penduduk kawasan Temco dibuat bagi memastikan keselamatan mereka terjamin, selain keselamatan ataupun penularan wabak ini tidak dibawa dari dalam keluar dan daripada luar ke dalam. Itu yang dikatakan, bukannya hendak menyusahkan mana-mana pihak untuk menyalurkan bantuan. Mereka boleh menyalurkan bantuan kepada pejabat-pejabat PKOB yang disediakan bagi disalurkan terus kepada penghuni-penghuni penjara, kawasan-kawasan yang terlibat dengan perintah Temco. Itu antara yang dibincangkan. Dan antara yang dibincangkan semalam juga adalah berkenaan dengan penutupan 4 buah sekolah di Kedah, iaitu yang pertama iaitu sekolah di SMK Bukit Payung, yang kedua SK Bukit Pak Kiau, yang ketiga SMK Baling, dan yang keempat SMK Bongo Baling. Dan itu sudah pastinya menunjukkan penutupan terbabit disebabkan adalah dalam kalangan murid dan juga guru di sekolah-sekolah yang saya sebutkan tadi terlibat dengan kes positif aktif COVID-19. Dan penutupan juga bagi memastikan proses nyahkuman dan sanitasi dapat dilaksanakan di sekolah-sekolah yang terlibat, Najib. Ya, okey, terima kasih Abdul Hadi kerana berkongsikan perkara tersebut. Teruskan membawakan perkembangan terkini sudah pasti berkaitan dengan PKPDB dan juga Temco yang dilaksanakan di Kedah itu. Terima kasih. Okey, itu antara laporan yang dibawakan oleh rakan setugas yang berada di Kedah pada ketika ini. Sebelum kita mengakhiri cerita, saya ingin mengulang sekali lagi apa yang diperkatakan oleh kenyataan oleh Menteri Kanan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkaitan dengan beberapa perkara utama, iaitu yang paling utama iaitu pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB atau EMCO di Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya ataupun keseluruhan ini bentuk Lembah Kelang, di mana pada hari ini perkara itu diumumkan akan berkuat kuasa pada jam 12.01 tengah malam 14 Oktober nanti sehingga 27 Oktober 2020. Baik, apa yang tidak boleh dilakukan sepanjang EMCO ini ataupun PKPB ini, iaitu pertama sekali pergerakan keluar masuk merentas daerah adalah tidak dibenarkan. Bagaimanapun, bagi pekerja yang perlu merentas daerah, mereka perlu menunjukkan pas kerja ataupun surat kebenaran daripada majikan. Bermakna kalau anda masih lagi bekerja dan sebagainya, majikan perlu menjadikan surat kebenaran untuk merentas daerah sekiranya anda perlu merentas daerah, dan itu perlu ditampilkan kepada pihak-pihak berkuasa sekiranya perlu. Dan perkara kedua, hanya 2 orang sahaja dari setiap rumah itu dibenarkan keluar untuk membeli barangan keperluan. Okey. Dan juga perkara yang ketiga, semua sekolah, institusi pengajian tinggi, institut latihan kemahiran, tadika, taska, pusat tahfiz, taman-taman awam dan pusat rekreasi adalah ditutup. Dan juga yang keempat, ini adalah penting sekali, masjid dan rumah ibadat bukan Islam lain adalah ditutup. Masjid dan rumah ibadat bukan Islam lain adalah ditutup. Jadi anda di sana, di luar sana, kena tahu bahawa bermula 14 Oktober sehingga 27 Oktober, kawasan masjid untuk sembahyang-sembahyang berjemaah, sembahyang apa, Jumaat dan sebagainya, solat Jumaat dan sebagainya tidak akan diadakan kerana masjid adalah ditutup. Dan juga semua aktiviti sukan, rekreasi, sosial dan juga budaya termasuk majlis perkahwinan adalah tidak dibenarkan. Dan juga yang terakhir sekali, pusat-pusat hiburan dan kelab malam juga tidak dibenarkan. Tetapi walau bagaimanapun, semua kegiatan ekonomi di Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya masih dibenarkan beroperasi seperti biasa. Dan juga senarai SOP lanjut dan juga secara terperinci akan diumumkan oleh Majlis Keselamatan Negara dalam masa terdekat. Bermakna kegiatan ekonomi ini masih boleh dijalankan dengan SOP tertentu, tetapi setiap pekerja itu memerlukan surat kebenaran daripada majikan sekiranya mereka perlu merentas daerah. Bermakna kalau anda duduk di daerah luar berbanding dengan kawasan tempat anda bekerja, anda perlu ada surat untuk anda travel ke tempat kerja, bergerak ke tempat kerja, kerana apabila jika dilakukan sekatan jalan raya dan sebagainya, anda perlu menunjukkan bukti dan juga surat sokongan tersebut dan juga kad pas kerja anda. Jadi pastikan
memastikan perkara-perkara ini dibawa sepanjang masa untuk memastikan anda terus mematuhi. Dan juga ini bukan hanya sekadar atas kertas satu bentuk peraturan, tapi ini sebenarnya untuk kita mengekang dan juga memutuskan rantaian penularan COVID-19. Jadi masih lagi anda diperlukan bersama-sama untuk menentang dan juga mematuhi sebenarnya buat perkara ini, dan juga mengelakkan orang kata apa, menjaga jarak fizikal, mengelakkan sentuhan dan sebagainya, dan juga terus memakai pelitup muka dan sebagainya, menjaga kebersihan diri dan juga mengelakkan tempat-tempat yang sesak dan sebagainya. Ini penting untuk memastikan kita berjaya mengawal dalam gelombang yang terbaru ini. Sekian sahaja cerita. Saya Najib Arif. Assalamualaikum dan salam hormat.